Oh, itulah dia. Semangat. Hah? Kena pakai. Dah kena pergi dah ke? Dah. Dia buat atas ni je. Ya Tuhan, memang tak patut. Memang tak patut diingat tangan orang tu. Letak ni ke? Letak bahu dia tu. Mungkin dia ni. Ya Allah, cleaner-cleaner dah siap. Cleaner dah siap, eh? Technician. Technician operator pengeluaran. Yanis?
Thank you.
Thank you.
Thank you.